welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat watermelon orange punch. Yes. Orange ni Lina tak ada pakai yang orange yang fruits ya. Hari ini Lina nak pakai Sunquick Orange. Okay, this punch will be very nice and memang sesuai untuk this hot weather. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat watermelon orange punch. Jom. Okay. Main ialah di sini Lina ambil watermelon and then Sunquick Orange. Okay, and then ice cream soda. Okay, and some ice cube. Itu je. So for this punch, no need to add any sugar. Kita masukkan watermelon. Okay, dan kita masukkan Sunquick. Dan kita kena masukkan air. Okey, ice cube tu kita boleh masukkan bila kita nak kisar ataupun you all boleh masuk lepas dah kisar pun, okey. Lina just masukkan few cubes. Sekarang kita masukkan ice cream soda. Okey. Senang kan buat watermelon orange punch juice ni? Memang senap. Okey kawan-kawan, begitu je lah buat cara-cara untuk buat watermelon orange punch. Memang senang untuk dibuat dan memang sedap minum musim panas begini. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba ya. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.